Kami berasa kesal atas keputusan tidak memperbaharui kontrak perkhidmatan kamu. Tapi saya dah janji nak bawa Irfan melawat kapal terbang. Irfan, diam! Bising je dari pagi tadi. Pergi masuk bilik. Irfan benci ayah. Ayah bohong. Kenapa abang marah-marah ni? Irfan tak tahu abang kena buang kerja. Habis tu, awak nak salahkan saya? Eh, Zah. Nak raya bila balik kampung? Tak tahu lagi lah, bos. Sekarang pun tengah COVID. Tak tahu balik tak. Okey, yang ni bagi customer lah. Nanti bagi anda bagi customer. Okey. Okey, baik. Selamat hari, Zah. Yang ni untuk kamu, isteri dan anak. Okey, okay. Terima kasih, bos. Okey, bye. Bye. Sayang, susah atau senang, saya janji. Kita akan hadapi sama-sama, okey? Sekolah ini best tak? Best. Belajar apa? Lupa. Lupa? Macam mana boleh lupa? Kawan ramai? Ramai? Ramai. Ayah, Irfan nak mak. Irfan rindu mak. Ayah, kan dah raya. Irfan nak mak. Abang Long! Abang Long buat apa ni berdiri kat sini je? Jomlah masuk! Eh, tak apa, adik. Abang Long datang hantar barang je. Mak, bah! Abang Long balik! Abang! Azam balik! Abang Azam balik, Abang! Azam! Ya, sayang! Irfan!
ada jopah. Azam, Azam tak payah nak malu boleh tak? Ni kan rumah Azam. Azam, mak faham. Mak faham apa yang jadi. Mai masuk. Tak payah nak malu-malu semualah. Ni kan rumah kita. Mai saya Irfan. Jom. Apapun kalau tak nak kapal terbang, yang penting sekali Faiz ada mak dan ayah. Alhamdulillah, asalkan kita semua sihat dan bahagia bersama. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Make a life for better life. Mega Life for Better Life.